Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, tuan-tuan, puan-puan, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengkurniakan kepada kita nikmat iman, Islam serta berbagai nikmat yang kita terima daripada Allah, nikmat afiat, sihat. Mudah-mudahan Allah SWT menjadikan kita daripada hamba-Nya yang pandai bersyukur atas nikmatnya, sehinggalah afiah Allah yang dibagikan kepada kita sentiasa bersama kita insya-Allah, dan kita sentiasa dalam kesihatan, penjagaan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah pada kesempatan kali ini saya nak kongsikan di sini mengenai satu ritual Islam, yakni satu ibadah yang mungkin jarang sekali orang buat, akan tapi Nabi Muhammad SAW dan para tabi'in, sebahagian para tabi'in berbuat ibadah tersebut. Yakni ibadah ni yang saya maksud adalah al-uzlah. Ibn Fudail mengatakan al-uzlatu al-ibadah. Uzlah itu adalah ibadah. Di dalam Islam, ibadah yang menjauh daripada keramaian sebetulnya bukan hanya setakat pada uzlah sahaja. Sebab di dalam istilah-istilah agama Islam kita ada istilah lain yang maknanya lebih kurang kepada uzlah juga. Ada kalimat al-uzlah, ada juga istilah al-khalwah dan juga al-infirad, dan termasuklah riyadah, dan ada sebahagian yang lain. Kebetulan kita di masa pandemik dan juga masih dalam perintah kawalan pergerakan di sini, bolehlah kita sedikit banyak mencoba dan melakukan ibadah atau ritual agama Islam yang satu ini. Sebelum saya nak kongsikan adab-adab atau fadilah daripada uzlah itu sendiri, marilah kita mengetahui arti daripada kalimat uzlah. Al-uzlah bila kita artikan adalah mengasingkan diri daripada keramaian. Kemudian ada juga al-khalwah, memiliki arti menyendiri. Ada juga al-infirad, lebih kurang dengan al-khalwah, yakni dia tinggal sendiri. Boleh diartikan menyendiri, boleh diartikan juga mengasingkan diri, al-infirad. Juga ada riyadah, ini adalah melatih diri. Al-uzlah sendiri adalah satu ibadah yang sememangnya sudah ada sebelum Nabi Muhammad SAW. Maksudnya para anbiya, sebagian para nabi daripada nabi-nabi Allah SWT melakukan al-uzlah, seperti Sayyidina Musa alaihissalam, Sayyidina Ibrahim alaihissalam, dan juga Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi ini tidak kita katakan nabi, melainkan mereka adalah hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu Wa Taala, yang mereka itu adalah termasuk hamba-hamba Allah yang beruzlah, yakni mengasingkan diri daripada keramaian dan kesibukan duniawi. Di dalam masa PKP atau perintah kawalan pergerakan ini, kita tidak boleh katakan PKP atau kita duduk di rumah saja itu adalah uzlah. Tak, bukan sesimpel seperti itu. Akan tapi sebetulnya PKP ini lebih menjaga jiwa. Yakni kita laksanakan PKP adalah untuk menjaga jiwa kita supaya tak terkena penyakit, virus. Adapun al-uzlah ini lebih kepada ritual agama. Ritual agama tak akan berlaku bila tak ada keselamatan jiwa. Jadi benda ni memang sedikit banyak saling memerlukan. Orang nak melakukan satu ibadah perlu jiwa dia selamat, perlu jiwa dia sihat. Tapi ada di satu masa kita perlu mempertahankan agama walaupun jiwa itu terancam. Seperti ketika muslimin diserang, agama kita memerlukan jihad, maka jiwa kita nombor duakan.
Yang kita dahulukan adalah agama. Alhasil antara PKP dan uzlah ini ada perbezaan. PKP adalah untuk menjaga keselamatan jiwa, uzlah lebih menjaga agama kita. Baik, tapi kita insya-Allah boleh kita melaksanakan PKP ini dengan niat al-uzlah. Al-uzlah ini tak sesimpel yang seperti kita sampaikan. Al-uzlah ini sebetulnya sangat rumit. Nanti kita akan kongsikan sedikit banyaknya. Tapi bab ini sudah dibicarakan, dibincangkan oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dalam kitab Ihya Ulumuddin, Al-Imam Ghazali menilai dengan penilaian yang adil, mana yang lebih utama bagi umat Islam, bagi seorang mukmin ini. Adakah dia lebih utama, lebih baik al-uzlah, yakni mengasingkan diri daripada keramaian, atau dia lebih utama al-mukhalatah, adalah kebalikan daripada al-uzlah. Bila al-uzlah ni mengasingkan diri, mukhalatah ni masuk pada keramaian orang. Dalam kitab Ihya memang sangat terperinci. Di sana kalau kita baca kitab Ihya yang dicetak oleh Darul Minhaj, ada 100 muka surat di sana. Sangat panjanglah memang pembahasan tersebut. Tapi penilaian Imam Ghazali adil. Jadi bukan setakat Imam Ghazali menyokong orang yang beruzlah, terus menepikan orang-orang yang tak suka uzlah. Tak, Imam Ghazali menilai semuanya, yakni faedah atau keutamaan uzlah itu apa, kemudian bahaya uzlah itu apa, sama dengan keutamaan mukhalatah, berkumpul atau bersosial dengan masyarakat tu, faedah dia apa, atau bahaya banyak daripada mukhalatah pun dinilai oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimakumullah. Oleh sebab itu saya nak kongsikan bahawasanya para ulama di sini ada perbezaan pendapat mengenai al-uzlah. Adakah al-uzlah ini afdal, lebih utama daripada al-mukhalatah, lebih utama daripada kita bersosial? Tapi jangan silap, al-uzlah bukan arti negatif, sebab ada sifat seseorang yang suka menyendiri, tak suka gabung dengan orang lain. Mungkin kita boleh sebut dia ini adalah antisosial, atau paranoid, atau mungkin dia adalah depresi. Ada penyakit-penyakit ini lain, ini jauh daripada kalimat uzlah. Uzlah ini bukan kita nak mengasingkan diri sebab kita ada penyakit mental atau yang lain. Tak, uzlah memang ibadah. Uzlah ini adalah ibadah. Tapi itulah Imam Ghazali memberikan pendapat-pendapat ulama mengenai uzlah. Alhasil terbahagi menjadi dua. Ada sebahagian, khususnya tabi'in ya, sebahagian tabi'in lebih mengutamakan al-uzlah, sebahagian tabi'in lebih mengutamakan al-mukhalatah. Termasuk para tabi'in yang lebih mengutamakan al-uzlah adalah al-imam, yakni tabi'in Sayyidina Ibrahim bin Adham. Sayyidina Ibrahim bin Adham ini berpendapat uzlah lebih utama daripada al-mukhalatah. Dan juga Dawud At-Ta'i, ini ulama sufi. Mereka kebanyakan tabi'in ini adalah ulama sufi seperti Fudail bin Iyad, Sulaiman Al-Khawas, Yusuf bin Asbat, Huzaifah Al-Mar'ashi, wa Bishr Al-Hafi. Ini orang-orang yang terkenal dengan wilayahnya atau kewaliannya, kedudukannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dan mereka dikenal oleh tokoh tasawuf, yakni tokoh sufi. Sebetulnya sufi ini bukan setakat merundukkan kepala, pakai baju yang buruk, kemudian cakap diatur macam tu. Tak, sufi adalah orang-orang yang memang tasaffal qalbah, yakni membersihkan hatinya, memurnikan hatinya dan menjernihkan hatinya daripada penyakit-penyakit hati. Itu sufi. Kalimat sufi ini selalunya orang identik dengan khurafat. Tak, sufi ini adalah macam mana kita tak boleh ada dendam dalam diri kita, tak ada hasud dalam diri kita, tak ada takabur dalam hati kita, tak ada riak dalam hati kita. Orang ni menuju as-safa, menuju kejernihan, menuju kebersihan hati. Tak ada tanda-tanda orang ni boleh dikatakan sufi bila cakap dia selalu merunduk, bila berpakaian dia pakaian buruk. Tak mesti. Atau bila berjalan dia masya-Allah tak pernah tengok atas, dikatakan itu orang sufi. Tak. Kadang orang yang merunduk pun dikatakan dalam hatinya, tengok aku merunduk. Dia nak tunjuk kepada orang lain, dia orang itu adalah tawaduk. Maknanya dia nak dinilai takabur lah maknanya. Atau bahkan dia tak nak dunia kononnya, atau dia
selalu berpakaian-pakaian buruk atau kendaraan buruk, dalam dirinya mengatakan supaya saya ni dikatakan orang yang warak, orang yang sufi. Tak, itu mengharapkan pandangan orang lain adalah dikatakan ar-riya. Alhasil tokoh-tokoh sufi para tabi'in ini yang saya sebutkan tadi seperti Ibrahim bin Adham dan juga Daud At-Ta'i, Fadil bin Iyad dan juga Bishr Al-Hafi, ini lebih berpendapat bahwasanya al-uzlah lebih utama daripada al-mukhalatah. Kemudian ulama yang lain berpendapat lain pula, yakni lebih mengutamakan mukhalatah. Kita ni lebih baik bersosial daripada mengasingkan diri. Lebih baik kita bersama orang-orang daripada kita menyendiri. Termasuk daripada mereka adalah Imam Syi'bi, Sa'id bin Musayyib. Kemudian termasuklah Ibnu Uyainah, Abdullah bin Mubarak, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal. Ini termasuk tabi'in yang menyokong atau lebih mengutamakan al-mukhalatah daripada al-uzlah. Sebab dengan mukhalatah kita boleh mengajar, mendidik, kita boleh menolong orang dengan mukhalatah, kita boleh mengucapkan salam. Alhasil memang hukum hakam uzlah ini di sebahagian tabi'in ada perbezaan pendapat. Dan al-uzlah adalah satu ibadah yang bukan setakat mengasingkan diri sebetulnya, akan tapi al-uzlah ini memerlukan satu bekalan. Orang yang memang nak uzlah itu perlu satu bekalan. Bekalan bagi orang uzlah adalah ilmu. Sebab kita uzlah, kita mengasingkan diri daripada manusia ini, maksud daripada hal tersebut adalah kita lebih mendekat kepada Allah. Jadi bukan setakat mengasingkan diri, duduk rumah, layan phone, kemudian tengok media sosial, YouTube ke, atau internet ke, atau WhatsApp ke, atau tengok bola sepak, semua saya nak uzlah. Ini jauh daripada kalimat uzlah. Uzlah ini mengasingkan diri daripada manusia dikarenakan dia boleh buat jahat dengan manusia. Atau kalau dia bergaul dengan manusia, banyak dosa-dosa yang akan dia buat seperti mengumpat, kemudian riak, nak tunjuk barang-barang atau semua. Itu uzlah. Maknanya bukan uzlah lepas tu duduk rumah, dia tayang semua dia kemewahan. Tak. Al-uzlah di rumah dia zikir kepada Allah SWT, mendekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau setakat duduk rumah, makan banyak, tidur banyak, tengok TV, kemudian layan semua, itu jauh daripada kalimat uzlah. Alhasil Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, khudhu bihazikum minal uzlah. Ambillah bahagian kalian daripada uzlah. Sayyidina Umar juga menganjurkan untuk kita mengambil uzlah. Di sini saya nak kongsikan apa faedah uzlah ditulis oleh Imam Ghazali. Faedah uzlah adalah al-faragu lil ibadah wal fikri. Fokus kepada ibadah dan tafakur, dan juga dia lebih banyak untuk munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini faedah dia. Jadi orang yang uzlah maknanya dia ada lebih masa untuk ibadah, ada lebih masa untuk mentafakuri daripada makhluk Allah atau kekurangan dia. Sebab kita manusia, bila kita selalu bergabung dengan manusia atau dengan kawan atau dengan orang-orang ni, kita kadang tak perasan buat dosa. Ada satu orang cakap orang lain, ada orang mengumpat orang lain, kita tak perasan, kita komen je. Oh memanglah orang tu seperti itu. Memang betul apa yang kau katakan. Memang orang tu seperti itu sikap dia. Saya pun dah geram dengan dia. Ini selalunya dosa-dosa yang kita tak perasan. Tapi dosa ini bila kita uzlah, insya-Allah tak dapat. Walaupun sekarang mungkin media sosial ada orang buat salah selalunya kan. Yang berlaku sekarang ni ada orang mungkin buat kesalahan. Kita tak tahu dia sengaja ke tak sengaja, tapi alhasil dia akan screenshot, ambil gambar tu, dia sebarkan, ditulis komen yang buruk-buruk tentang orang tersebut. Itu termasuk ghibah juga. Orang macam ni sangat jauh daripada kalimat uzlah. Sebab kalimat uzlah ini adalah mengosongkan dirinya, faedahnya kita supaya free diri kita dan hanya untuk ibadah kepada Allah, berfikir dan munajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhasil faedah yang pertama, bila orang ni dah uzlah, mengasingkan diri pada keramaian, maknanya faedah ni akan dia dapatkan, yakni waktu yang lebih atau masa yang lebih yang boleh dia buat untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faedah uzlah yang kedua adalah dia at-takhallus bil uzlah anil ma'asi allati yata'arradul insan laha ghaliban bil mukhalatah.
dia akan terselamat dengan uzlah tadi daripada maksiat-maksiat yang kebanyakan berlaku bila dia bersosial dengan orang lain. Jadi seperti saya katakan tadi, orang yang menggibah atau mungkin laki-laki yang bila dia bergabung atau keluar, dia akan nampak aurat perempuan yang tak tertutup. Maksiat-maksiat seperti ini boleh kita dapat hindari dengan cara mungkin dengan cara pejam mata atau dengan uzlah. Maknanya kalau orang ni uzlah, maka dia akan terhindar daripada maksiat-maksiat yang seperti tadi, riak ke, atau melihat aurat orang lain, atau bergibah atau mengumpat tadi. Jadi faedah uzlah yang kedua, dia akan terselamat daripada dosa-dosa yang kebanyakan berlaku bila kita duduk dengan orang lain. Termasuklah dengan uzlah ni kita kadang tak wajib amar makruf, sebab kita kan kalau melihat orang lain tak solat, padahal waktu solat dah habis, kita tahu dia belum solat lagi, maka wajib kita ingatkan dia. Tapi kalau dengan uzlah kita tak tahu siapa nak perintah, maknanya kita terselamat daripada tidak melaksanakan amar ma'ruf. Tapi sekali lagi bahwasanya pendapat al-uzlah ini lebih utama daripada mukhalatah, mengikut sebahagian pendapat daripada tabi'in. Baik, yang ketiga adalah al-khalasu minal fitan wal khusumat. yakni selamat daripada fitnah-fitnah dan juga pergaduhan. Pergaduhan atau perselisihan. Kadang kita kan tak perasan, kita keluar pergi pasar, kemudian ada orang potong queue nak bayar apa semua, kita geram sudah. Tapi dengan uzlah benda ni tak berlaku. Atau kita di traffic light nak cepat, lala sekali yang depan tu dah hijau, dia tak gerak-gerak. So kita geram, akhirnya kita horn, dia pun keluar daripada kereta, kita pun keluar daripada kereta, akhirnya saling mencaci, memaki, boleh bergaduh. Benda ni tak akan berlaku bila uzlah. Oleh itu termasuk faedah uzlah adalah dia akan terhindar daripada dosa mencaci, memaki atau sampai bergaduh tadi. Kemudian yang keempat adalah dia akan selamat daripada keburukan manusia. Al-khalasu min syarrin nasi, yakni selamat daripada keburukan manusia. Jadi sekarang zaman sudah kita kurang percaya kepada orang lain. Kadang orang ni kita percayakan untuk jaga barang kita, dia curi pula barang tu. Kemudian seperti yang berlaku beberapa hari sebelum ni, seorang perempuan yang dicuba yakni dibuat mungkar atau keji oleh seseorang laki. Benda-benda ni boleh terhindar bila kita uzlah. Yakni dengan uzlah kita akan terselamat daripada keburukan manusia. Tapi diingatkan bahwasanya niat uzlah jangan sampai kita setakat niat kita nak selamat daripada keburukan manusia. Itu memang boleh. Memang termasuk niat, tapi lebih diutamakan kita bila niat tu adalah niat kita nak menyelamatkan orang lain daripada keburukan kita. Sebab ada perbezaan. Ada niat kita nak selamat daripada keburukan orang lain, atau kita nak selamatkan orang lain daripada keburukan kita. Bedanya adalah bila orang ni mendahulukan, aku nak selamatlah dari, bila aku kumpul atau bergabung dengan dia orang ni, confirm aku maksiat, aku nak selamat daripada mereka. Ini secara tak langsung dia telah merasa dirinya tu baik dan orang lain tu jahat. Ini adalah sifat mutakabbir, sifat orang yang sombong. Tapi bila dia mengutamakan, saya nak jaga mereka daripada keburukan saya, maknanya dia ni adalah tawaduk dengan niat ni. Dia yang buruk dan dia tak nak bergabung sebab dia takut berbuat buruk kepada orang lain. Tapi alhasil nanti pada sesi akhir saya akan kongsikan juga niat-niat uzlah yang telah diatur, telah disusun oleh Imam Ghazali. Baik, kita sambung daripada faedah uzlah. Saya ulang ya, faedah uzlah yang pertama adalah kita boleh mengosongkan diri hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala dan fokus untuk ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian faedah yang kedua, kita boleh selamat daripada maksiat. Yang dengan uzlah tadi kita boleh selamat daripada maksiat. Yang ketiga, kita selamat daripada fitnah dan juga pergaduhan dengan orang lain. Yang ketiga, kita selamat daripada keburukan orang lain kepada kita. Dan juga yang kelima, kita selamat daripada tamak atau
lebih mencintai kepada dunia. Sebab orang uzlah ni tak nampak. Kalau orang uzlah ni duduk rumah, so dia tak boleh nampak rumah baru. Mungkin dia keluar ternampak rumah megah. Akhirnya dia lebih mencintai dunia, cari dunia lagi, ibadah dia kurang minat lagi. Kemudian atau dia keluar ternampak kereta, ya Allah cantiknya kereta ni. Akhirnya kecintaan kepada dunia tambah dia. Ini termasuk faedah uzlah. Kalau dia uzlah, tapi itulah yang saya katakan sebelumnya, bahwasanya uzlah ni bukan tengok YouTube. Kalau tengok YouTube kita boleh tengok rumah mewah, kemudian kehidupan lifestyle orang lain yang serba glamour atau kereta-kereta mewah. Itu jauh daripada uzlah. Sebab faedah uzlah adalah menjauhkan kita daripada bertambah cinta dunia. Ini adalah sebahagian faedah-faedah uzlah. Dan juga dikatakan oleh Imam Ghazali tertulis dalam Ihya tadi, al-uzlah ini ada keutamaannya, ada fadilahnya, dan juga ada bahayanya. Sama, kalau ke mukhalatah ada bahaya. Kalau kita gabung dengan manusia, mungkin kita lebih banyak kita bermaksiat. Kalau kita uzlah selamat. Tapi antara mukhalatah dan uzlah ada kekurangan dan kelebihan. Oleh sebab itu para tabi'in mula zaman dahulu mereka sudah berbeza pendapat, berbeza pandangan mengenai mana yang lebih utama antara uzlah dan mukhalatah. Termasuklah bahaya daripada uzlah, ini khususnya untuk orang alim yang uzlah, bahayanya dia tak boleh mengajarkan ilmunya. Sebab dia ibadah. Padahal Nabi Muhammad SAW lebih menyukai orang yang mengajar daripada orang-orang yang beribadah untuk dirinya sendiri. Bukankah pernah Rasulullah SAW masuk pada masjid, kemudian di masjid tadi ada dua himpunan, dua halaqah, ada dua kumpulan, yang satu sibuk berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang satu lagi kumpulan ni sibuk mengajar, yang bercakap seorang saja mengajar. Akhirnya para sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, mana kumpulan yang kita akan duduk bersama mereka? Lain sekali Nabi lebih memilih himpunan atau perkumpulan yang mereka mengajar. Sebab mengajar ini kita akan dapat manfaat, yang mengajar itu akan dapat manfaat, pahala daripada Allah, tambahan ilmu dan keutamaan yang lain, dan yang diajar juga dapat manfaat. Maknanya manfaat itu bukan hanya terhad kepada orang yang mengajar, tapi yang diajar pun dia akan dapat manfaat. Bahkan orang lain yang belum belajar pun akan diajar oleh orang yang tengah belajar tadi. Jadi manfaat itu akan berterusan macam tu. Adapun zikir ini ada manfaatnya, banyak manfaatnya, tapi manfaat itu terhad pada dirinya, terhad pada orang-orang yang berzikir. Adapun orang yang akan datang bila dia tak zikir, maka tak ada manfaat. Lain dengan orang yang mengajar tadi. Bila dia dah belajar, alim, balik mengajar lagi, terus mengajar terus, jadi berterusan pahalanya. Oleh itu as-sawabul muta'addi afdalu min sawabil aqsar. Yani pahala yang boleh menjalar kepada orang lain lebih utama daripada pahala yang terhad pada dirinya sendiri. Maknanya dari situlah kita boleh tahu bahwasanya termasuk sesuatu yang boleh tertinggal oleh orang yang uzlah adalah saling mengajar. Tapi alhamdulillah dengan zaman yang canggih ni, moden ni, kita boleh mengajar walaupun kita uzlah sebetulnya. Misalkan dengan seperti yang kita buat hari ini, kita tak saling bertatap muka, kita tak bersemuka, kita tak berhadapan, tapi kita boleh mengajar. InsyaAllah Allah SWT adalah Maha Rahmat, Maha Karim, Maha Mulia, dan Allah ini adalah pemurah. Kita niatkan kita ini menyampaikan ilmu Rasulullah SAW, dan juga para muslimin boleh niat saya nak mendengar ilmu Nabi, istilahnya niat belajar, maka keutamaan dari belajar dan mengajar akan kita dapatkan, yang mana sebahagiannya adalah sama dengan ziarah 1000 orang sakit, solat 1000 rakaat, dan juga takziah kepada 1000 orang mati. Ini perkara-perkara ini pahala yang sangat besar. Ini boleh didapatkan dengan cara majlis ta'lim, dan majlis ta'lim tidak boleh diadakan bila orang tersebut adalah uzlah. Dan banyak lagi sebetulnya kalimat-kalimat uzlah. Pembahasan tentang uzlah saya nak tutup dengan adab-adab uzlah. Adab-adab uzlah di sini Al-Imam Ghazali mengatakan, yang pertama adab uzlah adalah dia niat untuk menjaga orang lain supaya tak terkena keburukan dia. Yang ni saya niat uzlah supaya saya tak berbuat buruk kepada orang lain. Yang kedua, saya niat dengan uzlah ni
saya tak terkena keburukan orang lain kepada saya. Kemudian juga yang ketiga, saya niat dengan uzlah ini untuk menyediakan masa lebih untuk Allah Subhanahu wa taala. Ini yang paling penting, ya. Ini yang adalah yang paling penting. Jadi dengan uzlah ini saya niat untuk membebaskan diri daripada kesibukan dunia dan saya akan menyibukkan diri untuk perihal akhirat, yakni dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh di masa uzlah ini digalakkan oleh Imam Ghazali adalah memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan ibadah-ibadah yang lain, dan jangan sampai kita melihat sesuatu sebab hati itu akan berubah. Uzlah ini termasuklah faedah dia adalah membersihkan hati kita daripada cinta dunia. Akan tapi kalau kita mata ni tak berhenti daripada melihat kemewahan dunia, maka hati susah nak benci dunia. Hati akan semakin cinta dunia. Sebab hati ini terdedah akan berubah dengan apa yang dia lihat dan dengan apa yang dia dengar. Semakin baik yang dia dengar, maka hati akan semakin baik. Semakin baik dia lihat, maka hati pun akan berpengaruh baik kepada hati. Akan tapi bilalah yang didengar tu buruk, yang dilihat tu buruk, otomatik dia akan terus menyalurkan keburukan tersebut kepada hatinya. Dan bila dah macam ni, walaupun dia mengasingkan diri, itu bukan uzlah namanya, tapi dia masih jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Mungkin di masa PKP ni dengan yang ni kita boleh buat ketika uzlah itu khususnya, ya, kalau kita memang sekarang mungkin ada sebahagian negeri yang sudah dilarang untuk melaksanakan 5 waktu, misalkan ada sebahagian PKPD atau yang lain, dan juga dilarang solat Jumaat. Untuk prepare atau persediaan untuk menghadapi hal-hal yang sedemikian adalah kita kena adjust atau atur masa kita dengan keluarga, khususnya solat berjamaah. Solat berjamaah jangan sampai ditinggal. Seorang kepala keluarga, seorang ayah atau seorang ibu yang mungkin dia kena memberikan satu peraturan baru, sebab kita telah masuk pada norma baru. So ada peraturan baru di rumah kita. Bila sudah masuk waktu solat saja, anak-anak, suami isteri kena solat berjamaah. Bukan kita katakan nak 24 jam kena ibadah, itu adalah uzlah. Tapi paling kurang kita sediakan masa atau kita lebihkan lagi untuk kita melaksanakan atau menunaikan kewajipan Allah SWT, khususnya solat. Laksanakan solat ini dengan berjamaah dengan keluarga. Anak yang tengah bermain, anak tengah belajar atau ayah tengah bekerja, ajak untuk solat berjamaah. InsyaAllah dengan kita menjaga hak Allah ini, Allah akan jaga kita. Seperti hadis yang selalu kita dengarlah, ifadillahi yahfadka, jagalah Allah maka Allah akan menjagamu. Maka usaha kita untuk menjaga Allah, Allah tak perlu dijaga sebetulnya, tapi maksudnya hak-hak Allah ni perlu jaga. Solat tu kita jaga di awal waktunya dengan akhlak atau adab berjamaahnya, maka insya-Allah Allah menjaga keluarga kita insya-Allah. Jadi solat berjamaah, kemudian jangan lupa pula Al-Quran ini dah akhir zaman banyak ditinggal. Orang tua lebih memperhatikan macam mana kemahiran anaknya dalam bahasa, kemahiran anaknya dalam komputer, tapi dia tak kisah atau tak ambil berat kemahiran anaknya dalam baca Quran. Di masa seperti ini atau di musim seperti ini, kita kena banyak baca Al-Quran. Yang ni baca Al-Quran dengan anak, dengan keluarga. Pernah Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf, ini adalah seorang wali besar daripada Jeddah, ditanya oleh sebagian orang, bila masa, yakni matal waqtu al-afdalu, yakni al-afdal ma hiyal waqtu li qiraatil Quran. Yang ni paling utama ni bila masa kita ni untuk baca Al-Quran. Maka Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad mengatakan bahawasanya para salaf kita ini, dia orang baca Al-Quran sebelum subuh sampailah selepas subuh. Bahkan mereka tak akan breakfast atau mereka ni tidak akan sarapan pagi melainkan sudah dapat 1 juzuk daripada bacaan Al-Quran. Dan itu memang terbukti. Kalau kita datang ke sebagian kawasan seperti Hadramut, khususnya Tarim,
Sebagian keluarga mereka sebelum subuh dah bangun buat juzuk, buat tadarus. Ini memang terbukti dan sememangnya dalam kitab memang dah sesuai. Sebetulnya paling afdalnya baca Al-Quran adalah di hujung malam, di pengakhiran malam dan juga selepas subuh. Tapi kalau kita memang tak boleh, anak saya ni memang tak boleh kalau selepas subuh. Baik, atur masa kita baca Al-Quran bersama sesuai yang kita mampu. Mungkin sebelum maghrib atau selepas maghrib. Alhasil Al-Quran jangan ditinggal sebab kalau kita nak setakat mengandalkan ibadah ni susah. Ibadah kita banyak cacat, banyak cuai, kita tak khusyuk. Kemudian banyaklah kecewaan dalam ibadah. Oleh sebab itu kita kena baca Al-Quran sebab Al-Quran juga termasuk yang nantinya akan memberi syafaat kepada orang-orang yang membacanya. Jadi solat berjamaah, kemudian baca Al-Quran dan juga jangan sampai tertinggal fadilah majlis ilmu. Seorang ayah mungkin boleh selepas Isyak membaca 1-2 hadis untuk dikongsikan kepada keluarganya. Bacakan hadis dengan niat kita adakan majlis ilmu supaya para malaikat datang kat rumah kita, rahmat Allah turun kepada keluarga kita dan juga fadilah-fadilah mencari ilmu, majlis ilmu juga kita dapatkan dengan keluarga-keluarga kita. Jadi di musim seperti ini luangkan masa. Memang susah, berat. Yakni bukan senang istilahnya. Tapi kita kena paksa juga. Adakan 1-2 hadis satu hari satu kali, tak ada masalah. Yang penting jangan sampai rumah tu kosong. Jadi kalau anak sudah biasa berjamaah, nanti insya-Allah surau masjid dibuka, dia akan tak selesa bila tak berjamaah. Maka insya-Allah bila dah waktu solat saja, dia dengar bang atau dengar azan saja, solatlah. Sebab keluarga dia sudah biasakan pada masa dilarang masa pergi surau atau masjid. Maknanya fadilah tu akan sentiasa ada insya-Allah. Lagipun kita orang tua wajib mendidik anak kita kepada perkara-perkara yang baik. Juga tadi baca Al-Qurannya, kemudian majlis ilmunya dan juga sekarang sangat-sangat ramai dan jumlah kes sudah sangat-sangat banyak ya. Setiap hari hampir naik. Kita memperbanyak solawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya solawat asy-syifa. Solawat asy-syifa ini Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf dan juga para salaf mengatakan bila dibaca sampai 300 kali maka orang tersebut tidak memerlukan dokter lagi. Maknanya dia tidak akan sakit maksudnya. Ini syifa atau salawat tibbil qulub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diaiha wa kutil arwah wa gidaiha wa alihi wasallam. Ada riwayat yang lain. Alhasil ini dibaca 300 kali dikatakan oleh Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf dan juga para salaf. Khususnya seperti Habib Salim bin Abdul Asyatiri yang telah menganjurkan murid-muridnya untuk membaca salawat ini. Khususnya bagi orang-orang yang tengah sakit, baca salawat ini insya-Allah dapat kesembuhan segera. Dan juga dengan ikhtiar yang lain lah, makan obat, pergi hospital atau menjalani apa yang dianjurkan oleh dokter. Tapi salawat ini akan menjadi sebab lebih untuk mendapatkan kesembuhan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih besar daripada itu, kalau kita perbanyak salawat kepada Nabi, maka kita akan mendapat syafaat Rasulullah SAW. Yang mana sebelumnya kita dapat syafaat Al-Quran, sekarang pula kita dapat syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi salawat syifa ini dibaca 300 kali. Akan tapi Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas mengatakan 300 agaknya berat. Jadi Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas mengatakan baca 3 kali setiap selepas solat fardu. Jadi 3 kali 5, solat fardu 5 kali, kemudian baca 3 kali setiap fardu, maknanya 15 kali satu hari. Ini lebih senang dan ini sangat sesuai dengan kita. Kita ini nak selamat tapi malas. Ya, nak selamat, nak terjaga tapi malas nak beribadah. Baca seperti yang dikatakan oleh Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas ini adalah seorang wali Allah, yakni sangat besar wilayahnya dan alim, murid daripada Syekh Zaini Dahlan. Dan hebatnya Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas ini orangnya adalah Allah cabut pandangannya. Jadi dia buta tapi boleh jadi mufti, boleh dia hafal Quran, banyak kitab dan
boleh mengosongkan dirinya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Yang penting juga, ini juga tak kalah penting sebetulnya, adalah membaca Sayyidul Istighfar, yakni Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala ahdika wa 'adika mastasat a'udzuka min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ini Sayyidul Istighfar. Ada satu hadis sahih, satu hadis sahih yang datang daripada An Shaddad bin Aus radhiyallahu taala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Sayyidul Istighfar an yaqul al-'abdu Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala ahdika wa 'adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta man qalaha minan nahar muginan biha famata min yaumihi qabla an yumsiya fa huwa min ahlil jannah wa man qalaha minal lail wa huwa muginun biha famata qabla an yusbih fa huwa min ahlil jannah. Maksudnya atau arti daripada hadis ini, daripada Shaddad bin Aus radhiyallahu taala anhu Nabi Muhammad SAW, sesungguhnya Sayyidul Istighfar, yang penghulu istighfar, adalah mengucapkan Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala ahdika wa 'adika mastata'tu a'udzuka min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Dikatakan barang siapa yang mengucapkannya di waktu siang, yakni di permulaan siang, waktu permulaan siang adalah selepas subuh, terbitnya fajar atau terbitnya matahari, mengucapkannya di waktu siang dengan penuh keyakinan, minta ampun kepada Allah dan yakin Allah mengampuni dia, lalu meninggal pada hari itu sebelum waktu petang, maka ia termasuk penghuni surga. Dan barang siapa membacanya di waktu malam dengan penuh keyakinan, yakin Allah telah mengampuninya, yakin dia telah bersih daripada dosa-dosanya, lalu meninggal sebelum datangnya waktu pagi, maka dia termasuk penghuni surga. Ini secara tak langsung adalah Sayyidul Istighfar ni seakan-akan menjadi satu jaminan untuk kita menjadi ahli surga. Tapi dengan syarat kita baca pagi dan maghrib, pagi petang yang ni maghrib nak malam tu. Jadi bila dia pagi dibaca, kemudian siang dia meninggal, insya-Allah ahlul jannah. Bila petang dia baca, kemudian meninggal waktu malam, insya-Allah dia ahlil jannah. Dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini sangat penting, bukan maknanya kita nak mati, tapi sekarang ni kematian agak cepat sikit. Ya ni dah selalunya kita jarang, satu hari ni mungkin kita dengar 1-2 orang yang meninggal daripada orang-orang mukmin yang kita dengar lah beritanya. Tapi kalau sekarang di negara kita saja sehari kita kadang dengar 20, bahkan 40, 50. Maknanya kematian tu sangat dekat, dan kita orang mukmin bukan takut mati. Yang kita takutkan adalah takut tak sedia untuk bekalan mati, kurang persediaan. Jadi daripada kurangnya persediaan, bacalah Sayyidul Istighfar ini, sebab kita tak tahu. Tapi mudah-mudahan Allah SWT menjaga kita, para penonton dan keluarga kita semua daripada balak musibah dan bencana, dan mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita. Tapi Sayyidul Istighfar ini memang sangat-sangat perlu dibaca untuk musim-musim sekarang ini. Baca di pagi dan juga baca di malam. Dan juga bacalah ayat kursi. Ayat kursi juga perlu dibaca selepas setiap solat waktu, sebab dikatakan sesiapa yang membaca ayat kursi selepas solat fardu, maka tak ada penghalang antara dia dan surga melainkan kematian sahaja. Maknanya orang yang membaca ayat kursi selepas solat itu sudah nak masuk surga, tapi ada yang menghalangi. Apa yang menghalangi? Kematian. Maknanya kalau orang ni mati selepas solat tu, maknanya dia tak ada penghalang antara dia dan surga, masuk surga lah. Jadi ayat kursi dan Sayyidul Istighfar. Mudah-mudahan ini boleh kita amalkan sedikit banyaknya. Kalau memang tak boleh amalkan semua, tapi ini sebetulnya tak banyak yang saya kongsikan untuk persediaan solat berjamaah. Kita atur keluarga untuk solat berjamaah bersama, baca Quran bersama, kemudian baca 1-2 hadis dengan niat majlis ilmu, dengan niat kesembuhan. Sebab orang-orang terdahulu mereka ini berobat dengan majlis ilmu, seperti Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Bila sakit dia akan terus mengajar dengan niat dapat kesembuhan dengan mengajar tadi. Jadi kita hadirkan buat majlis ilmu, kita baca salawat asy-syifa.
ikut arahan daripada Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas 3 kali setiap solat fardu, dan juga kita baca Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar permulaan siang, yakni pagi, dan maghrib, yakni petang, permulaan malam. Permulaan siang dan permulaan malam baca Sayyidul Istighfar 1 kali saja. Kemudian yang keenam adalah baca ayat kursi setiap waktu solat. InsyaAllah dengan masa yang lebih tadi kita buat untuk kita merenungi kekurangan diri kita, muhasabah diri, dan dari muhasabah itulah kita akan tahu apa yang kurang daripada kita atau apa yang salah daripada kita. Kalau kita pastinya akan tahu kesalahan, maka selepas kita tahu kesalahan adalah kita kembali rujuk kepada Allah, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab makna taubat sendiri adalah ar-rujuk. Taubat ni arti dia kembali. Kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan orang yang taubat ini adalah orang yang menempuh jalan shortcut atau jalan singkat yang terus dia menjadi kekasih Allah. At-taibu habibur rahman. Orang yang bertaubat ni kekasih Allah. Padahal dia banyak dosa, kemudian dia bertaubat sekejap saja terus dia menjadi kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. At-taibu minadz-dzambi kama la dzambalah. Dikatakan oleh sabda Nabi Muhammad SAW, orang yang bertaubat daripada satu dosa, maka seperti dia tak ada dosa sama sekali. Tapi taubat di sini adalah memenuhi rukun-rukunnya. Taubat yakni ada penyesalan dalam hatinya, dan ada menyesal berbuat dosa tadi, tak ada niat nak mengulangi dosa tadi, dan juga kalau memang dosa tersebut berkait dengan manusia, maka dia kena tunaikan atau kembalikan hak orang tersebut dan minta maaf kepada orang tersebut. Mudah-mudahan kita dijadikan orang-orang yang sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, termasuklah Rasulullah SAW yang menganjurkan kepada kita untuk taubat setiap harinya. Dikatakan Nabi ini bertaubat kepada Allah setiap hari 70 kali. Dalam riwayat 100 kali, tapi 100 atau 70 ni bukan bilangan yang menentukan, tak. Sahabat memberikan isyarat bahwasanya setiap hari Nabi itu banyak bertaubat. Yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutahhirin. Innallaha yuhibbul tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah ini suka orang-orang yang sering bertaubat. Dan Rasulullah ini adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi Rasulullah ingin memberikan contoh kepada umatnya. Ketika Allah menurunkan wahyu firman Allah, innallaha yuhibbut tawwabin, Allah ini mencintai orang-orang yang sering. Kalau yang taubat, taib nama dia. Taib ni taubat 1 kali saja. Tapi kalau at-tawwab ini banyak kali bertaubat. Jadi Rasulullah menganjurkan dan memberikan contoh kepada umatnya bertaubat banyak kali. Bertaubat banyak kali, dengan kita menyesali, dengan kita berazam untuk tidak kembali kepada ibadah tadi, dan iqla' minal maksiat, yakni terus keluar daripada maksiat tersebut. Sebab 3 ini adalah syarat taubat. An-nadmu, menyesal, ada rasa penyesalan. Kemudian al-igla' minal ma'asi, mengangkat diri atau mengeluarkan dirinya daripada maksiat. Maknanya bila dah tahu itu ghibah, jangan terus duduk sana saya taubat, tak. Kena keluar dulu baru itu dikatakan taubat. Atau dia tengah sibuk dengan dosa, contoh riba misalkan. Saya nak taubat daripada riba, tapi dia masih buat riba, maknanya dia belum taubat. Sebab taubat itu al-igla' minal maksiyah, yakni menarik diri pada maksiat. Yang ketiga adalah al-azmu alla ya'uda 'alaiha, yakni azam untuk tidak mengulangi maksiat tadi. Bila 3 ni ada, penyesalan ada, keluar daripada maksiat ada, dan ada azam untuk tidak mengulangi maksiat, maka sempurnalah rukun taubat pada orang tersebut. Dan selebihnya dia boleh minta ampun kepada Allah dengan memperbanyak istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Maka dikatakan minta ampunlah kepada Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah ni Maha Pengampun. Dan faedilah istighfar sangat banyak, panjang lagi lah nanti. Alhasil Al-Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri menganjurkan bagi seseorang yang ingin murah rezekinya, atau memiliki keturunan, atau memiliki jodoh, atau berjaya dalam kerjanya, maka perbanyaklah istighfar. Paling kurang 1 hari bacalah 1000 kali. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim.
Kemudian tengoklah hasilnya selepas 1 tahun. Jadi kita istiqomah 1000 hari-hari 1 tahun tengok perubahan tersebut. Ini mujarrab. Sebab nak istiqomah ni susah. Tapi kita kalau memang betul-betul ingin dapat jodoh, betul-betul ingin dikurniai anak, betul-betul kita nak berjaya dalam kerja kita, maka perbanyaklah istighfar, istiqamah 1000 kali 1 hari sampai 1 tahun, sebagaimana dikatakan oleh Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Mudah-mudahan Allah SWT sentiasa menjaga kita dan mengkurniakan kita taufik, yakni kekuatan untuk kita semakin dekat dengan Allah, yakni ada kekuatan untuk bertambah ibadah kita kepada Allah SWT dengan ikhlas, tak ada riya, dan mudah-mudahan Allah menjaga kita, keluarga kita daripada wabak ini dan menyembuhkan orang-orang yang mungkin kita kenal daripada sakit mungkin sekarang terjangkiti. Mungkin ini saja yang saya boleh kongsikan. Terima kasih, jazakumullah khairan atas perhatian. Ada salah silap, kurang lebihnya sangat banyak kekurangan, dan mungkin ada silap kata atau terkasar kata, minta maaf. Jazakumullah khairan. Terima kasih atas perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وارحمنا وانظر إلينا